Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita teknologi dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Sony Xperia XZ2 Premium dengan sokongan skrin 4K dan juga sokongan dual camera. Ia membawakan spesifikasi seumpama Xperia XZ2 sebelum ini, namun ditambah baik dengan memori 6GB RAM dan bateri berkapasiti 3540mAh. Honor pada acara pelancaran di China telah memperkenalkan Honor 10 dengan rekaan warna yang menarik bersama penawaran fungsi seumpama Huawei P20. Ia didatangkan dengan chip Kirin 970, memori 6GB RAM, sistem dual camera 16 dan 24MP dan ditawarkan pada harga sekitar Honor View 10. Honor juga melancarkan Magic Book pada acara ini, iaitu komputer riba dengan penawaran chip Intel generasi ke-8 bersama graphics Nvidia MX150. Peranti Black Shark dengan fokus kepada fungsi permainan telah dilancarkan secara rasmi dengan chip Snapdragon 845 bersama pilihan memori setinggi 8GB RAM. Ia turut menyertakan sistem penyejukan cecair secara terbina, sokongan alat kawalan khas dan menawarkan kapasiti bateri 4000mAh. Selain itu, peranti Red Magic telah diperkenalkan, iaitu telefon pintar permainan terbaru daripada Nubia. Ia membawakan chip Snapdragon 835, memori 8GB RAM, sokongan lampu RGB pada binaan belakang dan bakal ditawarkan pada harga sekitar RM1,550. Pihak Motorola pula kini telah memperkenalkan siri Moto G6 dengan 3 variasi di bawahnya, iaitu Moto G6, Moto G6 Play dan Moto G6 Plus. Ketiga-tiga telefon pintar ini didatangkan dengan skrin 18:9, sokongan pengimbas cap jari dan menawarkan pengalaman Android asli. Motorola juga turut melancarkan siri Moto E5, Moto E5 Play dan Moto E5 Plus dengan sokongan chip Snapdragon bersama penawaran peranti pada harga mampu milik. Oppo Malaysia telah melancarkan Oppo F7 secara rasmi dengan keupayaan kamera hadapan 25MP dan rekaan skrin bertakuk. Ia dijana dengan chip Helio P60, memori 4GB RAM, kamera belakang 16MP dan ditawarkan pada harga bermula RM1,399. Bagi yang ingin mendapatkan Apple iPad baru, tablet dengan sokongan Apple Pencil ini sudah boleh didapati di Malaysia pada harga bermula RM1,499 untuk versi Wi-Fi dengan storan 32GB. Acer telah melancarkan 3 komputer riba edisi Marvel Avengers Infinity War untuk pasaran Malaysia. Dengan sokongan grafik daripada Nvidia, Acer Aspire 6 Captain America Edition telah ditawarkan pada harga RM3,299. Sementara Acer Nitro 5 Thanos Edition boleh didapati pada harga RM4,299. Bagi yang ingin mendapatkan Acer Swift 3 Iron Man Edition, komputer riba dengan panel belakang berlampu Iron Man ini telah dijual pada harga RM4,399. Asus telah memperkenalkan siri laptop TUF Gaming untuk pasaran Malaysia dengan harga bermula RM3,299. Untuk konfigurasi Core i5-8300H bersama grafik Nvidia GTX 1050. Asus juga telah mengumumkan harga Asus ROG G703 dengan Intel Core i9 dan GTX 1080 yang mana akan dijual pada harga RM19,999. Razer Phone, iaitu telefon dengan skrin 120Hz, kini akhirnya telah menerima kemaskini Android 8.1 Oreo. Dengan penyertaan fungsi equalizer Dolby Atmos bersama sokongan Project Treble, peranti Huawei Nova 2i juga telah menerima kemaskini Android Oreo dengan pengedaran secara berperingkat untuk pengguna di Malaysia. Pada arena aplikasi, Instagram kini tidak lagi menawarkan aplikasi mereka untuk Windows 10 Mobile, namun masih ditawarkan pada Windows 10 versi desktop. Perkhidmatan Opera VPN untuk Android dan iOS dilihat bakal ditamatkan pada 30 April ini dengan mengarahkan pengguna berpindah kepada perkhidmatan VPN SurfEasy. Amazon Shopping kini telah menyokong paparan dalam mata wang ringgit Malaysia sekaligus memudahkan pengguna melihat harga barang sebelum membuat pembayaran. Maybank kini telah membolehkan pengguna mencuba rekaan baru pada Maybank to You dengan paparan yang lebih moden bersama kemudahan untuk melakukan transaksi dengan lebih pantas. Pada arena telekomunikasi, U-Mobile telah menawarkan diskaun 50% untuk langganan talian pasca bayar kedua bagi pelan Hero P48, P68, P79 dan P99 sehingga 31 Julai tahun ini. Celcom pula telah mengemaskini pelan prabayar Express mereka dengan membolehkan pengguna memilih ganjaran data percuma pada setiap bulan. Selain menawarkan kuota 3 kali ganda untuk pembelian data dalam tempoh yang terhad. Sebelum menutup tirai mingguan amal seminggu ini, Xiaomi Redmi Note 5 atau dikenali sebagai Redmi Note 5 Pro bakal dilancarkan di Malaysia, yang mana harganya bakal diketahui pada 24 April ini. Bagi yang menantikan Xiaomi Mi 6X atau Mi A2, ia telah diperlihatkan melalui poster promosi dan bakal dilancarkan pada 25 April ini. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan.